lo guys, apapun lo betul lo tu main tu, macam ni, siapa yang nak sahaja, tapi sebenarnya lo yang mohon bagaimana harapan sahaja. Mana tu ko, mana dek ya? Eh ya manut. Nombor 3 poin ni. Ram 12 poin ni sangat tiada mu, ikut. Eh ya ram 12 pot lumong ni. Blok situ, aye, someone know is Bengal supporter. Yesterday I'm looking on the moon. Yeah, final round. What they chong moon? Is Bengal or moon? Oh yeah, yesterday I'm over there. I'm going to go medal. Hela dekat deh, iya hela dekat deh. Baik kan tu yang gerejar. Ini baru itu. Iya so. Ini tu arah kasih nuai deh. Besi dia model lagi arah kasih nuai hit. Enak tu je borong match. Senat tu ini dekat anda. Uyu bukan. Kita rapor mesra judo. Orang bawa. Escute o lago, amigo. Mohon bangun player korek kat hei.